Well, the next drama, Rindu Wak Dato Pratas, is Jika Cinta Dah Pun Habis 7 Minggu. So now I'm doing for series untuk Astro, Mr. London dan Miss Langkawi. Okay, alright. Saya akan tanya soalan laju-laju. So Zul kena jawab pun lajulah. Okay. Alright, okay. 3, 2, 1. Surat Bandung, Teh Ais. Teh Ais. Kain pelikat, surat tidur. Nah, surat tidur. Ikan bakar atau kerang bakar? Ikan bakar. Sunrise, sunrise atau sunset? Sunrise. Workout di gym atau rumah? Gym. J-Lo atau Beyonce? J-Lo, of course. Okay, so. Alright, semua di luar sana, jangan lupa saksikan anugerah menutup era Ahad ni, minggu ni. Jangan lupa saksikan saya dalam tu sebagai presenter juga. So, kepada semua yang mengundi saya dalam anugerah menutup era, terima kasih banyak-banyak. Terima kasih.